Perdana Menteri Anwar Ibrahim bersetuju gaji penjawat awam perlu ditambah, namun beliau meminta golongan itu bersabar sekejap susulan ekonomi negara berdepan waktu sukar. Anwar berkata jika gaji penjawat awam ditambah, defisit negara akan meningkat kepada 6.5% dan ia akan menjejaskan keyakinan pelabur. Anwar yang juga Menteri Keuangan berkata demikian mengulas kekecewaan yang dilontarkan Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam perkhidmatan awam sebaik belanjawan 2023 dibentang Jumaat lalu. Presiden QPEX Adnan Mat berkata penjawat awam berharap penilaian semula dibuat bagi membolehkan mereka menangani kos sara hidup yang membebankan.